Dirompak, diperas ugut, ditahan, malah dibunuh. Itu belum lagi kesusahan semasa pelayaran di atas kapal yang mengambil masa berhari-hari. Sebelum kita lanjutkan video ini, kepada korang yang belum subscribe, apa kata korang subscribe dan tekan butang lonceng di bawah untuk dapatkan video terbaru daripada channel Arif Media. Bagi orang Islam, menunaikan ibadah haji merupakan rukun Islam yang kelima dan satu kewajipan bagi mereka yang berkemampuan. Walau bagaimanapun, perbelanjaan yang besar untuk ke sana biasanya akan menyebabkan seorang individu itu terpaksa memperuntukkan kesemua wang simpanannya untuk menunaikan haji. Akibatnya, setelah pulang daripada haji, ada yang terpaksa kembali hidup susah, malah ada yang terpaksa menggadaikan tanah untuk meneruskan kehidupan. Perkara ini merupakan realiti yang sangat menyedihkan. Menerusi kertas kerja rancangan membaiki ekonomi bakal-bakal haji yang ditulis pada 30 September 1959 kepada Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu, Profesor Diraja Engku Abdul Aziz bin Engku Abdul Hamid mengkaji bagaimana orang Melayu menyimpan duit untuk menunaikan haji semasa bekerja sebagai pensyarah ekonomi di Universiti Melaya. Beliau merupakan seorang tokoh akademik dan ekonomi yang paling disegani, yang banyak mencetuskan idea untuk memajukan ekonomi orang Melayu dan umat Islam. Figura ini juga menjadi pencetus idea sehingga tertubuhnya tabung haji yang berperanan untuk menguruskan perjalanan jemaah haji dari Malaysia. Hasil daripada kajian itu, beliau telah mencadangkan agar satu badan ditubuhkan bagi orang ramai menyimpan wang serta menguruskan perjalanan bakal haji ke Mekah, dan dalam masa yang sama, badan berkenaan memberikan pembahagian keuntungan bukan pembayaran bunga yang mempunyai unsur riba kepada penyimpan. Idea luar biasa ini kemudiannya direalisasikan dengan tertubuhnya Lembaga Tabung Haji pada tahun 1969 dengan gabungan Lembaga Urusan dan Tabung Haji LUTH. Di antara Perbadanan Wang Simpanan Bakal-Bakal Haji PWSBH dengan Pejabat Urusan Hal Ehwal Haji sebelum gabungan berkenaan ditukar kepada Lembaga Tabung Haji pada tahun 1995. Perbadanan Wang Simpanan Bakal-Bakal Haji yang tertubuh di bawah Undang-Undang No. 34/1962 pada tahun 1963 meletakkan badan tersebut di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan melakar sejarah apabila kuanta tabungan dibuka mulai 30 September 1963 dengan tabungan berjumlah RM45,610 daripada 1,281 orang penyimpan, menambahkan keyakinan penyimpan untuk terus menyimpan dengan tabung haji walaupun tanpa idea meraih dividen pada ketika itu. Perkhidmatan terus ditambah baik supaya urusan menunaikan haji oleh penyimpan menjadi lebih teratur dan mudah. Menghampiri usia 60 tahun, tabung haji banyak memainkan peranan dalam mendidik masyarakat menabung sebagai persiapan menunaikan haji. Tidak terhenti di situ, Yayasan Tabung Haji ditubuhkan pada tahun 2016 bagi memberi bantuan kepada golongan yang kurang berkemampuan dan memerlukan. Terima kasih kerana menonton. Kepada korang yang belum subscribe, apa kata korang subscribe dan tekan butang lonceng untuk dapatkan video-video terbaru daripada channel Arif Media.